Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam kelas Cikgu Shima. Hari ini Cikgu Shima nak ajar bagaimana kita nak buat pola skirt berbentuk A atau skirt yang dikenali sebagai skirt A-line dengan menggunakan pola asas skirt yang telah kita pelajari. Maksudnya, kita ubah suai daripada pola asas skirt yang sedia ada. Skirt A-line ataupun skirt bentuk A mempunyai beberapa ciri, iaitu mempunyai lisu pemadat, ikatan pinggang, kocik tersembunyi, kelepek melengkung, kelim belah kangkung, belah berzip di garis tengah belakang.